أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semua alhamdulillah. Mari sama-sama kita mulakan pertemuan ini dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Puji dan syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Saya alu-alukan sahabat-sahabat yang mungkin baru bersama dengan kita, ashabul fadilah, tuan-tuan guru, puan-puan guru, para alim ulama, para asatizah, pimpinan masyarakat setempat, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita puji Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dengan mengaplikasikan, menggunakan segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan ini untuk diterjemahkan kepada amal soleh. Berkali-kali rasanya dalam pertemuan kita ini saya mengulang sebut, bila ulama menyebut penafsiran syukur kepada kita, syukur itu dengan hati, syukur itu dengan lisan, dan syukur itu dengan jawarah, dengan panca indera, dengan anggota badan, yakni menterjemahkan segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan tuan-tuan dan puan-puan, ada ulama yang menyebut kepada kita terdapat rukun syukur. Apa itu rukun syukur? Dimulakan dengan mengakui, kemudian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian menggunakan nikmat-nikmat itu di atas jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang baru bersama dengan kita? Sebagaimana yang dipaparkan pada tajuk pada malam ini, kita akan menyambung lagi kitab Jaddid Hayatak, kitab Perbaharulah Hidupmu ini, karya Syekh Muhammad Ghazali. Kita dah masuk kepada tajuk yang mengatasi kesulitan. Dan subtopik tajuk kecilnya adalah beremosi boleh mengundang tragedi. Beremosi boleh mengundang tragedi. Dalam menyelesaikan masalah, saja nak bawa tuan-tuan dan puan-puan untuk kita ingat kembali pertemuan kita pada minggu yang lalu, bagaimana disebutkan kepada kita ada 3 langkah untuk kita merencanakan dalam diri kita bagaimana untuk kita berhadapan dengan masalah. Apa jua permasalahan dalam kehidupan kita, kita cuba kaitkan dalam teori yang diberikan ini. Pada minggu yang lalu kita dah masuk tentang langkah yang pertama dalam mendepani masalah, dalam mencari solusi kehidupan. Dalam kita cuba merungkai persoalan-persoalan kehidupan, Syekh Muhammad Ghazali bawakan kepada kita, yang pertamanya, langkah pertama adalah mencari fakta. Ataupun, kalau ingat lagi tuan-tuan, saya sebut tentang sikap tabayyun kita. Mencari fakta-fakta yang tepat tanpa dipengaruhi oleh perasaan, prasangka dan sebagainya. Sebab, Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, kadang-kala bila ada sangkaan-sangkaan, prasangka-prasangka menyebabkan kajian ataupun kita kata penelitian pada awalnya itu dah bersifat kecenderungan kepada sesuatu yang tidak valid lagi. Maka hari ini kita nak lihat fakta yang kedua, iaitu beremosi boleh mengundang tragedi. Atau kata Syekh Muhammad Ghazali ni, bagaimana untuk kita menganalisis fakta-fakta yang kita dapat. Kalau yang pertama tadi kita tahu mencari fakta, kemudian langkah kedua bagaimana nak menganalisis fakta-fakta. Subhanallah tuan-tuan, lihat. Walaupun tajuknya subhanallah, seolah-olah kita kata bagaimana nak meletakkan dalam diri ni. Sebenarnya kita boleh buat dalam apa jua permasalahan kehidupan kita. Nak mencari pekerjaan, nak mencari jodoh, nak menyelesaikan masalah rumah tangga, nak menyelesaikan, kadang-kadang tanpa kita sedari kita sedang menuruti step-step ni, langkah demi langkah ini. Jadi langkah yang pertama tadi kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, mencari fakta. Dimulakan dengan pencarian fakta. Memang akan makan masa sedikit, memang akan memerlukan sedikit pengorbanan, tapi akhirnya pengorbanan ini berbaloi. Kemudian disebutkan kepada kita bagaimana nak menganalisis fakta ini. Sebab itu diberikan satu tajuk,
Beremosi boleh mengundang kepada tragedi. Kalau kita beremosi ketika menganalisis fakta-fakta yang kita dapat, prasangka-prasangka, sangkaan-sangkaan, maka kita khawatir fakta yang kita dapat tadi ni tidak tepat pada jawapan yang akan kita cari nanti. Sebab itu kata Syekh Muhammad Ghazali, saya mulakan. Setelah mengumpul fakta-fakta tadi ni, langkah berikutnya adalah menjaga ketenangan jiwa. Menjaga ketenangan jiwa. Kita nak cuba selesaikan apa jua permasalahan dalam kehidupan kita ini. Kata Syekh Muhammad Ghazali, setelah kita kumpulkan fakta-fakta ini, langkah berikutnya adalah menjaga ketenangan jiwa ketika menerima fakta-fakta tersebut. Supaya apa? Tidak terpengaruh, saya sebut awal tadi, tidak terpengaruh dengan sangkaan, tidak terpengaruh dengan kita punya minat, tidak terpengaruh dengan punya bisikan-bisikan, kecenderungan dan sebagainya. Sebab itu Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, setelah kita menerima ataupun mengumpul fakta-fakta tersebut, perlu ditanam dalam diri kita untuk menjaga ketenangan jiwa ketika menerima fakta-fakta tersebut. Dan yang kedua, bersikap optimis. Bersikap optimis di hadapan segala perkara yang membingungkan atau menakutkan. Subhanallah. Lihat tuan-tuan. Supaya ini tidak kecenderungan kita kepada sesuatu ni. Supaya tidak kita rasa seolah-olah kecenderungan kita itu akan menyebabkan keputusan yang diambil nanti akan mengundang tragedi. Sebab itu langkah pertama tadi disebut bagaimana untuk kita mengumpulkan fakta. Faktanya banyak tuan-tuan, tak perlu dihuraikan. Kalau tuan-tuan dan perempuan biasa bertanya, buat survey, pencarian maklumat dan sebagainya, terpulang atas tindakan kita. Yang pentingnya mencari yang sahih. Mencari yang sahih memang memakan masa, kata Syekh Muhammad Ghazali. Yang kedua, menilai fakta-fakta tersebut. Jangan kerana ada kecenderungan terhadap sesuatu maka kita cepat menghukum. Jangan kerana kita minat kepada sesuatu akhirnya kita cepat mengambil keputusan dalam menganalisis fakta. Sebab itu kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, memerlukan ketenangan jiwa. Yang keduanya bersikap optimis, sangka baik, supaya keputusan yang diambil selepas itu menatijahkan perkara yang baik. Jika kita menilai ataupun meneliti semua fakta itu secara saksama, nescaya kita tidak disesatkan oleh pelbagai fakta yang kita ketemui. Subhanallah. Lihat. Meneliti semua fakta secara saksama. Tidak ada satu kecenderungan pun. Tuan-tuan, ini memerlukan mujahadah kita sebenarnya. Memerlukan diri kita untuk tidak zalim kepada diri kita. Berusaha untuk bersikap adil terhadap diri sendiri. Sebab kita nak mencari yang terbaik dalam episod kehidupan kita. Nescaya kita tidak disesatkan oleh pelbagai fakta yang kita ketemui. Sebab kita dah kumpul banyak fakta. Nak menilai, tenangkan hati, bersikap optimis, akhirnya supaya tidak didorong dengan perasaan-perasaan lain. Sebab dalam tindakan inilah timbul perasaan benci, timbul perasaan kasih sayang, timbul perasaan hasutan-hasutan. Perasaan-perasaan ini bermain ketika ini. Ni disebutkan lagi. Pada tahap inilah kita mesti mengendalikan emosi sehingga rasa cinta, benci atau marah tidak mempengaruhi tindakan yang kita akan ambil. Subhanallah. Lihat tuan-tuan, ada tak dalam kehidupan kita? Ketika kita nak menghukum sesuatu, jangan kerana kebencian kita, jangan kerana sifat rasa cinta kita, jangan kerana kemarahan kita, kita menghukum. Tapi nilailah fakta-fakta itu dengan saksama. Nescaya kita akan jumpa. Sebab itu memerlukan dua tadi ni. Ketenangan dan juga bersikap optimis. Yang kedua disebutkan kepada kita, contoh-contohnya dalam sejarah Islam kita melihat ada banyak peristiwa besar yang terjadi dalam sejarah umat Islam, umat manusia, sebahagian konflik, peperangan atau tragedi yang diakibatkan oleh sikap dan keputusan para pemimpin yang dibelenggu rasa takut dan didorong rasa benci. Subhanallah. Syekh Muhammad Ghazali bawa kepada kita ni contoh perumpamaan kisah-kisah tragedi peperangan ni disebabkan sifat rakus, benci, marah, akhirnya menggunakan keputusan-keputusan yang akhir sekali mengundang tragedi, tidak menguntungkan masyarakat bawahan, tidak menguntungkan diri, tidak menguntungkan negara, tidak menguntungkan sesiapa, bahkan mengundang tragedi dalam membuat keputusan. Baik. Disebutkan kepada kita, sebahagian konflik ini, peperangan ataupun tragedi yang diakibatkan oleh sikap keputusan para pemimpin yang dibelenggu ini, akal dan fikiran mereka tidak bekerja dengan bebas. Ini tuan-tuan, ini kita nak ambil malam ni. Supaya jangan akal kita ini tidak seolah-olah tidak bekerja dengan bebas, sehingga keputusan yang diambil pun tidak didasarkan atas fakta-fakta yang objektif. Sedangkan langkah pertama tadi telah kita ambil, langkah-langkah mengumpul fakta, langkah-langkah untuk kita meletakkan berbagai fakta-fakta.
step yang kedua, langkah yang kedua ini memerlukan sikap optimis dan ketenangan untuk memberi penilaian yang terbaik. Diberikan satu tajuk, satu contoh kepada kita. Perang besar nyaris saja meletus antara kaum muslimin dan kaum musyrik Makkah. Andai Nabi SAW mengikuti kecenderungan emosi dan tidak berfikir dengan jernih. Sebagai contoh, saat itu kaum muslim berkumpul di Hudaibiyah. Ingat lagi tuan-tuan, kita belajar sirah ketika kaum muslimin berkumpul di Hudaibiyah kerana mereka ditahan oleh para pemimpin Mekah daripada memasuki kota itu untuk melaksanakan umrah. Situasi semakin panas akibat provokasi pihak Quraisy, terutamanya ketika tersebar khabar bahawa salah seorang pemimpin muslim iaitu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu dibunuh kaum Quraisy. Tuan-tuan, ini bukan calang-calang ni. Kita nak mengendalikan satu pasukan, bila dikhabarkan tentang Uthman bin Affan yang mati dibunuh, tengok bagaimana sikap Nabi. Jangan kita beralasan tu Nabi, Ustaz, bolehlah. Tak, ini kisah yang terjadi ni akhirnya menjadi panduan untuk kita. Bagaimana menilai fakta, bagaimana untuk kita meneliti fakta, memberikan jawapan yang terbaik kepada fakta-fakta dalam kehidupan. Nabi SAW mengajarkan kita sebegitu. Kalau diikutkan rasa perasaan sayangnya kepada Uthman bin Affan, diikutkan perasaan benci kepada kaum kufar, Nabi boleh saja memberikan arahan untuk serang dan sebagainya. Tapi bagaimana Nabi SAW membuat sikapnya, meneliti, memberikan penyiasatan yang jelas, mengumpul fakta dan sebagainya. Sebab itu disebutkan kepada kita, saat kaum muslim berkumpul di Hudaibiyah, mereka ini untuk melaksanakan Mekah, situasi menjadi panas apabila ada provokasi tersebut. Nabi SAW menahan diri, yang pertama, mengendalikan emosi dan tetap berfikir dengan jernih. Subhanallah. Ini memerlukan saya yang bercakap, tuan-tuan dan puan, kita cuba. Akibat provokasi dalam kehidupan kita, apa jua, walaupun mungkin kita tidak mengambil keputusan untuk berperang dan sebagainya, apa jua pilihan kita untuk membeli rumah, pilihan kita untuk mencari jodoh, pilihan kita untuk melakukan satu pekerjaan dalam kehidupan, pekerjaan kita untuk mengumpulkan sesuatu, perlu penelitian ataupun langkah-langkah sebegini. Nabi SAW tahan diri, tahan emosi. Walaupun Nabi cintakan Uthman bin Affan, Nabi tak suka perangai ni, provokasi ni, tapi Nabi lebih untuk menilai terlebih dahulu, walaupun akan memakan masa sedikit. Ketika sebahagian besar sahabat geram dan marah akibat tindakan Quraisy dan mereka telah menyatakan siap sedia untuk berperang, sahabat-sahabat dah naik syah dah tuan-tuan. Saya istilahkan begitu. Sahabat-sahabat tak suka dah ni, tapi Nabi sebagai panduan dalam kehidupan, Nabi nak ajar sahabat-sahabat, nak ajar kita sebenarnya bagaimana mengendalikan emosi ketika, bagaimana mengendalikan situasi, bagaimana mengendalikan diri saat diterjah dengan pelbagai provokasi sebegini. Nabi SAW tetap tenang dan mengambil keputusan untuk mematuhi genjatan senjata yang kelak dikenali sebagai perjanjian Hudaibiyah. Kita tahu bila kita baca sirah, ya akhirnya kita kata kenapa perjanjian ni seolah-olah tidak berlaku adil terhadap kaum muslimin. Seolah-olah begitu sikap kita tuan-tuan. Sikap kita semangat berkobar-kobar nak berjuang demi Allah. Tapi bagaimana Nabi SAW nak mengajar para sahabat? Hikmahnya tu, hikmahnya dengan penuh ketenangan, dengan penuh, Nabi nampak, Nabi cuba mengajar para sahabat untuk menilai fakta-fakta, untuk bersikap adil dalam memberikan keputusan. Para sahabat, termasuk para sahabat yang utama, tidak berpuas hati dengan butir-butir perjanjian itu. Bahkan sebahagian mereka marah kerana Nabi SAW kelihatan seperti mengikut saja keinginan kaum Quraisy. Subhanallah. Namun Nabi SAW apa sikapnya? Tenang dalam menyampaikan kepada para pengikutnya. Seolah-olah tuan-tuan, akan ada nanti beberapa nanti nak mengajar diri kita. Kalau tak dapat banyak pun malam ni, bagaimana nak mengajar diri kita untuk tenang dalam pelbagai situasi. Subhanallah tuan-tuan. Kita nak mengendalikan anak-anak, bagaimana nak bersikap tenang ni. Bagaimana bila anak bergaduh di sekolah, bagaimana sikap keluarga kita, bagaimana nak menjemput ketenangan ni. Kadang-kadang kita kata tenang ni mudah dilafazkan, tenanglah, tenang, sabarlah sikit kan. Tapi nak mendapatkan ketenangan ni bagaimana? Ni yang Nabi SAW ajarkan kepada kita. Nabi SAW tetap tenang dan menyampaikan kepada para pengikutnya agar membuang jauh-jauh satu, keraguan, dua, prasangka. Subhanallah. Kita ajar diri kita tuan-tuan. Dalam kita mentarbiah anak, dalam kita membuat keputusan, cuba sedaya upaya untuk tenang seketika dalam memberikan keputusan. Jangan terlampau gelojoh, jangan terlampau cepat-cepat, jangan terlampau mengambil jalan mudah, jangan terlampau malas nak berfikir. Malahlah kita ambil je jalan ni, apa nak jadi, jadilah. Tuan-tuan.
Yang akhirnya, apa keputusannya? Mengundang tragedi selepas itu. Maksudnya, lebih buruk lagi kesan yang akan berlaku. Tengok Nabi SAW ajar kepada kita. Membuang keraguan, membuang prasangka, kemudian patuhi gencatan senjata yang dapat mencegah pertumpahan darah dan menjaga keamanan. Sebab Nabi nampak, bila berlakunya pertumpahan darah, mungkin lebih tragedi, lebih teruk lagi. Sahabat Nabi SAW akan kehilangan para sahabat dan banyak lagi situasi yang buruk akan berlaku. Dalam surah Al-Fath ayat 26, Allah Subhanahu wa taala menyebut ketika orang kafir menanamkan kesombongan dalam hati mereka, yakni kesombongan jahiliyah, maka Allah menurunkan ketenangan. Ini kuncinya. Menurunkan ketenangan kepada Rasulnya dan kepada orang mukmin, dan Allah mewajibkan mereka tetap taat menjalankan kalimah taqwa, dan mereka lebih berhak dengan itu dan patut memilikinya, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Sekejap lagi tuan-tuan, kita akan tengok Syekh Muhammad Ghazali sebut di mana sumber ketenangan ni sebenarnya. Bagaimana nak dapatkan sumber ni? Ini mungkin persoalan biasa. Macam mana nak tenang? Macam mana nak tenang macam Nabi SAW? Macam mana nak tenang macam si Fulan dalam buat keputusan? Macam mana nampak tenang, nampak tersenyum je? Ada sumbernya, subhanallah. Saya pun sedang berusaha nak mendapatkan ketenangan ni. Ni, kata ketenangan yang disebutkan dan berulang-ulang kali dalam Quran disebutkan tentang sakinah. Nak dapatkan ketenangan. Dalam banyak ayat Al-Quran, ketenangan jiwa seperti itu tumbuh ataupun bersumber daripada mana? Yang pertama, keimanan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Akhirnya kita bermuhasabah. Nak dapatkan ketenangan dalam mengendalikan masalah, nak dapatkan ketenangan dalam membuat keputusan, dan nak mendapatkan ketenangan dalam mencorak kehidupan. Yang pertamanya, keimanan yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia bukan soal ustaz, ustazah, syekh dan sebagainya. Bukan, kita manusia. Maka kuatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, kuatkan keimanan. Yang kedua, ketenangan itu juga bersumber daripada kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Bagaimana perasaan kita sekarang ini? Kita mengaku Allah Subhanahu wa taala itu Allah. Kita mengaku Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan yang layak disembah. Tapi bagaimana perasaan kita tu? Adakah cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala meliputi segala-galanya? Mulut kita melazimi untuk berzikir. Saat disebut nama Allah, wajilat qulubuhum, bergetar hatinya, takut pada Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda manusia yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala takut melakukan maksiat, takut melakukan keburukan, takut untuk bertindak di luar batasan. Akhirnya timbul cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Man ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa'ah. Barang siapa yang rindu, kasih, cinta nak bertemu dengan Allah, Allah pun rindu, kasih dan cinta untuk bertemu dengannya. Subhanallah. So sumber ketenangan yang kedua, pupuk rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Usahakan tuan-tuan, usahakan. Dalam segenap perkara yang kita lakukan, lazimi mulut kita sekurang-kurangnya, lazimi mulut kita ringankan mulut kita untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ada pelbagai zikir-zikir yang Nabi SAW ajarkan kepada kita. Tuan-tuan kalau baca dalam Hisnul Muslim, Riyadhus Salihin, Maksurat dan sebagainya, kadang-kadang dah banyak sangat himpunan-himpunan zikir yang boleh kita amalkan dalam kehidupan kita. Jadi apa masalahnya lagi dalam kehidupan? Bila kita letakkan pergantungan cinta kepada Allah, nescaya perkara-perkara lain akan dilihat kecil, akan dilihat seolah-olah tidak mendatangkan apa kesan, sebab yang layak memberikan kesan itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Saya pesan kepada diri saya juga, nak dapatkan juga tuan-tuan sumber ketenangan. Yang pertama, iman perlu dikuatkan dengan ketaatan. Iman, al-iman yazid wa yanqus, yazid bi ta'ah, bertambah dengan ketaatan. Kita usahakanlah tuan-tuan, cubalah usahakan, lakukan ketaatan, kita akan nampak energi kita, tenaga kita untuk kita menambah keimanan. Yang keduanya, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, keredaan menerima ketetapannya. Subhanallah. Ini pun antara perjuangan kita. Bagaimana nak reda dalam hidup ni? Ya Allahu akbar. Ini juga perjuangan tuan-tuan. Tapi inilah yang disebut sumber ketenangan. Reda menerima setiap ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ini mudah juga disebut ni, tetapi memerlukan perjuangan. Kita latih diri kita untuk meletakkan bahawa hidup bersifat sementara dan pastinya akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Sebab itu Imam Ghazali pernah menyebut kepada kita, kalau tuan-tuan pernah baca dalam kitab Ayyuhal Walad, Imam Ghazali pesan kepada kita, hiduplah bagaimana kamu nak hidup pun, tapi ingat
akan ada pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Lihat bagaimana kehidupan kita sekarang ini. 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 60 tahun Allah berikan kehidupan kepada kita. Bagaimana kita memanfaatkan kehidupan kita nak cari mardatillah, nak cari redha Allah. So yang ketiga, sumber ketenangan, berusaha untuk mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, yang keempat, kata Syekh Muhammad Ghazali kepada kita, lantas tetap memohon bantuan dan pertolongannya setiap kali kesulitan dan masalah menghalang. Nak tenang tak? Iman pasti kuat, cinta kepada Allah, usaha untuk redha. Dan yang terakhir ni boleh kita simpulkan kepada bagaimana tawakal. Minta pada Allah untuk iman yang kuat, minta pada Allah untuk jadi manusia yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, minta kepada Allah untuk jadi manusia yang redha, minta kepada Allah dalam setiap kesulitan dan kesenangan. Tuan-tuan, cerita dengan Allah Subhanahu wa taala, berbual-bual, berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala di setiap kali doa kita. Ya Allah, dah 40 tahun kau bagi kehidupan ini, ya Allah. Ya Allah, aku ada rumah, ya Allah, ada anak-anak, ada pasangan, ada isteri, ya Allah. Terima kasih, ya Allah, kau berikan pekerjaan yang baik, ya Allah. Ya Allah, aku sedang diuji, ya Allah. Ya Allah, negara kami sedang diuji dengan wabak Covid, ya Allah. Perniagaan kami makin merudum, ya Allah. Ya Allah, kami takut, ya Allah, pesakit-pesakit Covid makin ramai, ya Allah. Bantu kami, ya Allah. Lihat, hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala tidak menafikan Allah Maha mengetahui. Tapi bagaimana sifat kita untuk berkomunikasi, bercerita dengan Allah di setiap genap perkara-perkara yang kita lalui dalam kehidupan kita. Kadang-kadang kita dihadapkan dengan pelbagai pilihan solusi ketika menghadapi satu masalah. Setelah meneliti pelbagai fakta dan menganalisis, mungkin kita menemukan beberapa jalan keluar daripada krisis kesulitan. Ni bila dah kumpulkan, kemudian kita buat analisis, dan kemudian kita nampak, rupanya ada banyak jalan ni. Banyak jalan. Macam mana nak buat ni? Kemudian setelah menyusun dan memilih, kita mendapati kenyataan bahawa solusi yang paling tepat adalah yang paling pahit. Tuan-tuan, kita dah susun-susun, dah nampak dah ada beberapa jalan. Cuba lagi gali-gali, rupa-rupanya yang paling tepat, tapi yang paling tepat itu solusi yang paling pahit. Bagaimana tindakan kita? Syekh Muhammad Ghazali buat satu perumpamaan. Keadaan itu diumpamakan seseorang yang terperangkap dalam rumah yang dilanda kebakaran. Dia tidak mendapati jalan keluar sikit pun. Dan ketika ada jalan keluar, ternyata memerlukan pengorbanan atau kerugian yang sangat besar. Nampak satu jalan, tapi kalau lalu pintu tu mungkin akan terbakar, mungkin akan terpaksa meninggalkan harta, mungkin ini bagaimana? Maksudnya solusi tu ada, tapi solusi itu pahit untuk diterima. Bagaimana tindakan kita? Mahu tidak mahu, meskipun berat dan sulit, jalan itu harus ditempuh untuk menyelamatkan diri. Nak tak nak, tekadkan azam kita, sebab kita telah meneliti semua fakta. Maka yakinkan, gantungkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Maka kita tekad untuk menyelamatkan diri. Sebahagian orang, kata Syekh Muhammad Ghazali, akan mengambil jalan keluar yang sulit itu. Tetapi sebahagian lain mungkin memilih berlari menghindari masalah. Dah nampak dah jalan keluar, tapi tak nak lah itu, nanti terbakar baju, nanti susah. Akhirnya, ni perumpamaan yang Syekh Muhammad Ghazali bagi. Akhirnya cuba berlari-lari, lari daripada masalah, berlari-lari, mencari escapism dan membiarkan masalah tidak diselesaikan. Rumah makin terbakar, dah nampak dah jalan solusi, walaupun terpaksa pahit, tapi masih lagi berlari-lari mencari jalan keluar yang lain, ataupun berlari-lari tidak mahu menerima keadaan. Kelompok kedua ini adalah gambaran orang yang lemah dan tidak percaya kepada diri. Sebab kumpulan fakta sudah dibuat, penelitian fakta sudah dibuat. Kenapa perlu masih lagi berlari-lari untuk mencari solusi-solusi yang lain? Sedangkan fakta-fakta ataupun jawapan yang tepat sudah ada di hadapan mata kita. Sebab itu dia kata, tidak percaya pada diri. Kelemahan itu berjalan seiring dengan lemahnya keimanan mereka kepada Allah. Ini yang kita tak nak ni. Sebab tidak yakin kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Lemahnya iman ni. Dia merasakan seolah-olah tak payahlah ambil jalan ni. Walaupun kita dah tahu dah, setelah mengkaji tadi, kita dah nampak dah, itu jalan yang terbaik yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Kemudian diberikan kepada kita. Kelemahan itu berjalan seiring dengan lemahnya iman, sementara orang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala percaya pada kemampuan dirinya, akan memilih solusi yang paling dekat pada ketenangan dan petunjuk. Setelah kita buat tadi penelitian, walaupun pahit, tapi dia tahu pahit itu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Pahit itu menenangkan dirinya.
Akhirnya jalan itu yang dipilih. Kemudian melangkah maju tanpa mempedulikan apa yang akan terjadi sesudahnya. Dia meyakini kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut dalam surah Taubah, katakanlah wahai Muhammad, tidak akan menimpa kami melainkan apa yang telah ditetapkan Allah bagi kami. Dialah pelindung kami dan hanya kepada Allah orang beriman bertawakal. Subhanallah, tuan-tuan. Bagaimana sikap tawakal kita sebenarnya? Tawakal bahawa meletakkan diri kita ni yakin 100% kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ambil contoh mudah, tuan-tuan. Kita nak bersedekah tapi rasa-rasa susah, takut-takut nanti tak cukup makanan. Sedangkan dah ada dah ni, depan kita ada orang yang susah yang memerlukan. Ada yang memang kita boleh bantu tapi kita seolah-olah esok nanti nak makan apa ni. Keyakinan kepada Allah, sedangkan Allah sudah siapkan nanti bila diberikan itu Allah akan ganti dengan lebih hebat lagi. Bagaimana tawakal kita kepada Allah? Saya berikan contoh tu, contoh yang dekat dengan kita, tuan-tuan. Banyak lagi contoh-contoh dengan kehidupan kita ni. Bagaimana menanam sifat tawakal dalam diri ini. Supaya wa may yattaqillah, siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah akan bagi jalan keluar kepadanya. Dalam keadaan jalan yang tidak disangka-sangka, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepada kita. Seorang mukmin akan mengambil solusi tanpa didahului prasangka. Ini boleh buat ayat, tuan-tuan. Seorang Muslim, seorang mukmin mengambil solusi tanpa mendahului prasangka. Jangan letakkan prasangka di depan. Berkali-kali kita lihat Syekh Muhammad Ghazali pesan kepada kita, jangan prasangka ini mendahului. Sebab bila prasangka mendahului, kecenderungan untuk kita benci, marah dan sebagainya akan terjadinya tragedi ataupun keputusan yang diambil itu akan salah. Jadi prasangka itu diletakkan, sedangkan dalam Quran juga menyebut supaya elakkan diri kita daripada bersikap prasangka. Dia menganalisis kenyataan yang terjadi, kemudian mengambil solusi dalam masa yang sama, tetap bersandar kepada Allah. Ambil keputusan dalam masa yang sama, jangan lupakan, jangan tinggalkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu jalan itu perit, jalan itu pahit, tapi jangan tinggalkan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu, dia terhindar daripada keburukan dan kesulitan yang lebih besar yang akan melemahkan jiwanya. Bencana dan cubaan yang dialami manusia sering tumbuh menjadi lebih besar kerana mereka mengambil solusi berdasarkan prasangka bukan fakta. Mereka mengambil solusi berdasarkan prasangka, bukannya fakta. Kan ini ikut. Ini yang lebih dekat dengan kita. Akhirnya tidak mendatangkan keuntungan. Dalam Quran Allah menyebut tentang asa an takrahu syai'an wa huwa khairun lakum. Kamu rasa benda tu baik bagi diri kamu tapi tak baik. Kamu rasa benda tu tak baik bagi diri kamu tapi baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita memahami konteks ayat ini, akhirnya kita boleh melakukan ataupun menerima ketentuan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk kita bersikap supaya tidak melemahkan jiwa kita dalam melakukan apa juga keputusan. Bencana dan cubaan yang dialami manusia sering tumbuh menjadi lebih besar kerana mereka mengambil solusi daripada prasangka dan bukan fakta. Mereka telah dikalahkan terlebih dahulu sebelum dikalahkan oleh kenyataan hidup. Tuan-tuan tengok. Syekh Ghazali sebut kepada kita apa? Mereka telah dikalahkan terlebih dahulu sebelum dikalahkan oleh kenyataan hidup. Akibat daripada ambil keputusan berdasarkan prasangka, kita sebenarnya telah dikalahkan oleh kenyataan hidup sebelum kita dikalahkan dengan fakta-fakta kita tu. Dalam surah Ali Imran ayat 173 sehingga 174, Allah menyebut, iaitu orang yang mentaati Allah dan Rasul, yang ketika ada orang lain berkata kepadanya, orang Quraisy telah mengumpulkan pasukan untuk menyerangmu, kerana itu takutlah kepada mereka. Ternyata ucapan itu menambah kuat iman mereka dan mereka menjawab, cukuplah Allah menjadi penolong bagi kami dan dia sebaik-baik pelindung. Maka mereka kembali dengan nikmat dan kurnia yang besar dari Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak ditimpa bencana dan mereka mengikuti keredaan Allah. Allah mempunyai kurnia yang besar. Tuan-tuan, nak latih diri kita. Saya yang bercakap, tuan-tuan nak latih diri kita. Biar Allah Subhanahu wa taala yang memberikan terbaik dalam kehidupan kita. Saat Allah mencampakkan ketenangan dalam hidup kita, saat Allah mencampakkan ketenangan dalam kita membuat keputusan, walaupun dirasakan seolah-olah keputusan itu tidak popular, keputusan itu kita akan dikecam, dicemuh dan sebagainya, tetapi kita sudah meneliti itu yang terbaik untuk mendapatkan redha Allah, maka fatawakkal ala Allah. Kita tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Cukuplah Allah sebagai Tuhan yang akan melindungi kita dan menjadi penolong untuk kita. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya dalam satu syair, Al-Mutanabbi bertutur, tidak ada rasa takut kecuali apa yang ditakuti anak muda, dan tidak rasa aman kecuali yang dilihat aman oleh anak muda. Apabila seseorang sudah mengetahui fakta-fakta yang berkaitan,
secara langsung dengan masalahnya dan mencari akar permasalahannya tanpa gentar atau takut, dia hanya tinggal menyelesaikan langkah terakhir, iaitu bertindak. Setelah meneliti fakta, dah kumpul fakta, dah teliti fakta, yang terakhirnya apa? Bertindak, merealisasikan keputusan yang diambil, disertai dengan tekad yang kuat. Ini kita akan jumpa nanti bagaimana yang Syekh Muhammad Ghazali sebutkan kepada kita, mengambil keputusan dengan tepat dan bertindak. Kita dah ada dah, kadang-kadang kita dah ada dah, kita dah kumpul fakta, kita dah ada dah solusi yang terbaik, tapi bagaimana nak melatih diri kita untuk memulakan langkah pertama. Tidak ada langkah yang ke-1000 kecuali dimulakan dengan langkah yang pertama. Maka untuk kita mula berdepan dengan apa jua, dengan langkah yang pertama tadi ni. Dan insya-Allah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berikan panjang umur, ada kesempatan waktu. Mungkin kita akan lihat tajuk yang seterusnya ini disebutkan bukan diskusi semata-mata. Maksudnya diskusi semata-mata itu bukan solusi. Kalau kita sekadar berbincang, itu bukan solusinya. InsyaAllah minggu hadapan kita akan lihat bagaimana yang dikatakan diskusi semata-mata itu bukan solusinya. Tetapi ada tindakan-tindakan yang perlu dilakukan setelah kita meneliti fakta-fakta yang diberikan. Dan insyaAllah akan diterangkan bagaimana sikap musyawarah, dan akan ada juga pada akhir tajuk ini untuk bagaimana mungkin ada keputusan-keputusan yang terpaksa kita tarik handbrake untuk kita retreat semula, kita ke belakang semula, menilai apakah keputusan-keputusan ini memang diajarkan oleh Syekh Muhammad Ghazali kepada kita. Mudah-mudahan kita mengambil keputusan yang tepat dan kemudian melakukan tindakan yang sesuai dengan keputusan, didasari dengan tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti, tuan-tuan dan puan-puan yang share, yang tag rakan-rakan, yang meneruskan istiqamah untuk meneruskan klinik mengaji Qubat Center ni berterusan. Tuan-tuan doakan para asatizah, doakan klinik mengaji Qubat Center ni terus menerus dapat berkongsi sesuatu dengan tuan-tuan dan puan-puan. Mudah-mudahan ia juga dapat memberikan input kepada kami yang bercakap untuk menjadi manusia yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Aqulu qauli hadza, terima kasih atas perhatian semua. Mohon maaf atas kekhilafan bicara. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa solat berjemaah Isyak nanti.